KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan program Bina Upaya Guru di Didik TV KPM. Inilah wadah perjuangan Kementerian Pendidikan Malaysia dalam menelusuri kerjaya seorang guru. Sama ada terus mengajar di sekolah, menjadi penceramah ataupun menceburi bidang pentadbiran. Maksudnya di Kementerian Pendidikan Malaysia lah kan. Jadi hari ini kita bawakan satu topik yang cukup istimewa. You rasa menarik minat ramai guru-guru di luar sana yang mempunyai hasrat untuk menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Topiknya adalah program penajaan cuti belajar KPM 2023. Kita dah masuk tahun baru, kita kena tahu apakah bentuk hadiah yang ditawarkan oleh KPM untuk guru-guru yang telah berusaha gigih dan bekerja keras selama ini. Jadi, bersama dengan Yuyu pada program Bina Upaya episod kali ini, kita bawakan dua tetamu yang cukup istimewa. Yang di hujung sana tu, Puan Nur Izzati binti Marzuki, Ketua Penolong Setiausaha di bahagian Tajaan Pendidikan KPM. Dan di sebelah Yuyu ni, Cik Roslina binti Abdul Rashid, Ketua Penolong Pengarah daripada bahagian Profesionalisme Guru KPM. Terima kasih datang dan sudi memeriahkan studio Didik TV KPM. Sihat ke dua-dua? Alhamdulillah. Okay. Baik, kita mulakan perbincangan kita pada hari ini. Okey, Yuyu nak bertanya kepada Cik Roslina, bagaimanakah bahagian Profesionalisme Guru merancang serta merangka aktiviti peningkatan akademik ini sebagai salah satu aktiviti pembangunan Profesionalisme Guru? Baik, terima kasih Yuyu. Sebenarnya di Kementerian Pendidikan Malaysia kita memang sentiasa menggalakkan guru-guru kita untuk sentiasalah meningkatkan profesionalisme mereka. Jadi ada 13 aktiviti utama untuk mereka boleh ikutilah. Antara aktiviti tersebut seperti kursus, seminar, kemudian ada e-pembelajaran, projek dan pelbagai lah. Tapi dalam bila kita lihat dalam 13 aktiviti ini, tumpuan pegawai perkhidmatan pendidikan kita ataupun guru-guru kita adalah lebih kepada mengikuti kursus ataupun seminar ataupun webinar. Jadi di KPM sendiri kita sentiasalah menggalakkan mereka untuk mengikuti pelbagai aktiviti yang kita sebutkan tadi. Dan salah satu daripadanya, bila kita lihat sejak tahun 2020, kita lihat e-pembelajaran sudah mula menjadi ikutan pegawai perkhidmatan pendidikan. Selain daripada itu, kita juga ada satu lagi aktiviti iaitu peningkatan akademik. Jadi, kalau kita sebut peningkatan akademik ini, kita memberi peluang kepada pegawai perkhidmatan pendidikan ataupun guru-guru kita untuk menyambung pengajian sama ada dalam ijazah sarjana ataupun ijazah kedoktoran lah. Jadi mereka ni bolehlah menyambung pengajian mereka sama ada belajar secara sendiri, persendirian lah, ataupun kita kata PJJ, pendidikan jarak jauh. Dan mereka juga boleh mengikuti secara hadiah latihan persekutuan. Tadi yang kita berbalik pada tajuk tadilah, hadiah latihan persekutuan ataupun hadiah latihan persekutuan secara sambilan ataupun separuh masa. Tapi mereka perlu memenuhilah syarat-syarat yang tertentulah untuk mengikuti hadiah latihan persekutuan ini. Jadi tadi dah cakap tentang hadiah latihan persekutuan HLP kan, dan juga HLPS. Yuyu yakin ramai guru-guru di luar sana nak tahu apa syarat-syarat yang melayakkan mereka, Cik Roslina? Okey. Baik, jadi sebenarnya untuk syarat-syarat ataupun kelayakan yang perlu dipenuhi oleh guru-guru kita ini, sebenarnya bahagian Profesionalisme Guru memang bekerjasamalah dengan bahagian tajaan KPM. Jadi saya rasa untuk menjawab persoalan Yuyu tadi, saya serahkan kepada Puan Izzati. Terima kasih. Sebelum saya menjawab soalan Yuyu tadi, mungkin saya boleh kongsikanlah sedikit sebanyak tentang latar belakang berkenaan dengan program penajaan ataupun kemudahan cuti belajar yang ditawarkan oleh KPM. So untuk makluman semua, bahagian tajaan pendidikan merupakan bahagian yang telah diberi tanggungjawab sepenuhnya untuk menguruskan kemudahan cuti belajar khususnya kepada pegawai perkhidmatan pendidikan yang berkelayakan. Jadi
setiap tahun pemberian kemudahan cuti belajar ini kita tawarkan kepada PPP dan seperti mana yang Cik Ruslina nyatakan tadi, kemudahan cuti belajar ini merupakan salah satu aktiviti peningkatan akademik lah kita kira, dengan membuka ruang kepada PPP untuk mereka meningkatkan lagi kompetensi dan juga kualiti para pendidik dan juga guru-guru kita. Okay, jadi seperti amalan sebelum-sebelum ini juga, hadiah latihan persekutuan ataupun lebih dikenali dengan HLP, juga kita panggil cuti belajar bergaji penuh dengan biasiswa, full scholarship lah ni. Okay. Selain itu, cuti belajar bergaji penuh tanpa biasiswa, CBBPPTB, dan juga hadiah latihan persekutuan separuh masa ataupun sambilan yang juga dikenali dengan HLPS, kita telah buka permohonan tersebut secara dalam talian ataupun online melalui sistem e-penawaran pada 23 Disember 2022 yang lalu sehingga 20 Januari 2023 kelak. Oh, masih berpeluang lagi. Siapa nak mohon? Betul. Okey. Jadi berbalik kepada soalan you tadi, apakah syarat-syarat ataupun kriteria yang kita tetapkan sebelum sesuatu permohonan itu diproses ataupun disaring untuk ke peringkat seterusnya kan? Okey, jadi yang pertama ialah PPP perlu mempunyai ijazah pertama ataupun degree lah. Okey, yang tu yang pertama. Yang kedua, PPP merupakan warga negara Malaysia. Yang ketiga, mengenai jenis pengajian yang dimohon. Okey, seperti mana tuan puan sedia maklum, HLP dan CBPTB ni merupakan kemudahan cuti belajar yang diberikan secara sepenuh masa. Okey, dan PPP perlu memastikan mereka belum memulakan pengajian sama ada di universiti di dalam ataupun luar negara. Itu HLP dan juga CBBPTB. Manakala untuk HLPS, ianya merupakan program penajaan lah yang diberikan kepada PPP yang mungkin berhasrat untuk memohon secara separuh masa ataupun sambilan, dan kata lain bekerja sambil belajar lah. Dan mereka yang memohon HLPS ini perlulah memastikan belum ataupun sedang memulakan pengajian. Tetapi sekiranya mereka ni sedang memulakan pengajian, PPP ini perlu memastikan baki pengajian semester yang terkini tu perlu 4 semester sebelum tarikh tutup permohonan. Itu syarat kepada PPP yang sedang ataupun sudah pun memulakan pengajian lah. Ada juga yang PPP merasakan mereka berhasrat untuk melaksanakan secara separuh masa ataupun sambilan ni, cuma dia belum memulakan pengajian. It's okay, boleh. Boleh juga ditawarkan secara HLPS. Okey. Jadi Yuyu dah tahu sikit sebanyak tentang syarat-syaratnya. Yuyu percaya bila tetamu-tetamu datang ke Didik TV mesti dibawa sekali dengan data-datanya. Yuyu nak tanyalah dengan Cik Ruslina lepas ni. Sebelum tu kita berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini di Didik TV KPM. Anda masih menyaksikan program Bina Upaya Guru bersama saya Yuyu dan juga tetamu istimewa Cik Ruslina dan juga Puan Izzati daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi tadi sebenarnya syarat tu tak habis lagi. Yuyu nak jemputlah Puan Izzati, terangkan apakah lagi syarat-syarat untuk memohon HLP dan HLPS. Okey, terima kasih Yuyu. Jadi syarat yang seterusnya ialah syarat yang berkenaan dengan umur pemohon. Untuk mana-mana PPP yang ingin memohon ijazah kedoktoran, mereka perlulah tidak melebihi umur 45 tahun bagi HLP dan juga CBTB pada 1 Januari 2023 dan HLPS pula 46 tahun. Manakala untuk sarjana, mereka perlu memastikan had umur mereka ialah tidak melebihi 50 tahun. Okey, itu berkenaan dengan had umur. Yang kelima berkenaan dengan perkhidmatan mereka. Mereka perlulah berkhidmat sekurang-kurangnya 3 tahun dalam grade DG 41. Seterusnya berkhidmat secara tetap dan disahkan dalam skim perkhidmatan terkini. Yang seterusnya ialah purata penilaian bersepadu PPP 85% ke atas lah bagi 3 tahun berturut-turut. Dan mereka juga perlulah mendapat sokongan dan juga perakuan daripada ketua jabatan masing-masing, tindakan tata tertib dan juga kes mahkamah lah. Okey, seterusnya ialah mereka perlu mengisytiharkan harta dalam tempoh 5 tahun
sebelum tarikh cuti belajar diberikan dan juga bebas daripada senarai hitam peminjam tegar sama ada daripada PTPTN, MARA, JPA atau mana-mana agensi penajaan yang lainlah. Okey, yang terakhir ialah pegawai ini perlu memastikan mereka tidak mempunyai kelayakan di peringkat pengajian yang sama. Dengan kata lain, kalau tak ada master, jangan nak mohon master. Betul. Ya, tak boleh double master. Okey, dan seterusnya ialah pegawai yang telah diluluskan cuti belajar nanti, kita boleh pertimbangkan untuk mengikuti kursus jangka panjang ataupun sederhana. Sekiranya sebelum ini PPP tersebut telah diluluskan cuti belajar melebihi 12 bulan, jadi mereka boleh memohon selepas genap 2 tahun tamat kursus yang terdahulu dengan jayanya. Manakala untuk kursus 12 bulan yang melebihi 12 bulan tetapi kurang daripada 3 bulan, mereka boleh memohon selepas genap 1 tahun tamat kursus yang terdahulu dengan jayanya. Dengan kata lain, ini kiranya tempoh bertenang mereka lah. Sebelum kita tawarkan HLP ataupun HLPS kepada mereka. Itu dia Puan Izzati, lengkap sekali syarat-syaratnya. Dengar tak? Jadi Cik Rosina, you nak berbalik kepada tentang data tu, ramai ke yang mohon sebenarnya, ramai ke yang dapat kelulusan HLP dan HLPS ni, Cik Rosina? Macam ni you sebenarnya saya ingin kongsikan data berkaitan dengan pegawai perkhidmatan pendidikan, pemegang ijazah sarjana muda, ijazah sarjana dan juga ijazah kedoktoran. Okey. Jadi daripada data yang kita peroleh ya, daripada sistem Guru Malaysia sehingga 30 November tahun 2022 yang lepas, kita terdapat seramai sejumlah 426,842 orang guru, PPP. Jadi dalam keseluruhan jumlah ini, seramai 397,575 orang adalah pegawai perkhidmatan pendidikan pemegang ijazah sarjana muda, ataupun dia mewakili 93.14%. Sementara ijazah sarjana 34,731 orang ataupun mewakili 8.14%. Dan untuk ijazah kedoktoran, kita hanya ada 1,759 orang sahaja ataupun 0.41% daripada keseluruhan PPP aktif lah, daripada ini, daripada data sistem Guru Malaysia. Jadi itulah sebab KPM tawarkan HLP dan HLPS ni adalah untuk menggalakkan dan memperkasakan lagi mereka ke arah itu. Jadi Puan Izzati, macam mana nak mohon? Okey. Seperti yang saya nyatakan sebentar tadi kan, Yuyu, semua pegawai perkhidmatan pendidikan boleh memohon HLP, CBPPB dan juga HLPS ini secara dalam talian ataupun online melalui sistem e-penawaran. Cikgu-cikgu boleh Google je e-penawaran KPM, dan kita telah pun buka sistem ini pada 23 Disember 2022 yang lalu sehingga 20 Januari 2023 nanti. Jadi PPP yang mana berhasrat untuk melanjutkan pengajian masih ada masa untuk membuat permohonan, tapi saya harap PPP ini meneliti terlebih dahulu lah apakah bidang-bidang ataupun bidang perkhususan yang ingin diambil lah untuk melanjutkan pengajian mereka. Itu dia, ada lagi peluang sehingga bila tadi Puan Izzati? 20 Januari. Terlepas peluang tak ada rayuan, tak ada dah. Tutup. Okey, kita berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini di Didik TV KPM. Hello, hello. Yuyu masih bersama dengan Cik Roslina dan juga Puan Izzati. Inilah mereka yang arif daripada KPM. Kita bawakan terus ke studio Didik TV untuk berkongsi dengan penonton-penonton di rumah. Jadi Cik Roslina, Yuyu nak tanya. Bagaimanakah KPM atau BPG sendiri membuat penetapan kepada bidang pengajian guru-guru ni? Boleh pilih sesuka hati ke atau ada bidang-bidang tertentu yang ditekankan? Okey, macam ni Yuyu. Sebenarnya kita di KPM ni sentiasa lah bekerjasama dengan semua bahagian lah di dalam KPM. Khususnya kalau dalam membuat penetapan ini di BPG sendiri, kita akan mendapatkan maklumat daripada bahagian-bahagian di KPM, kemudian daripada Jabatan Pendidikan Negeri lah seluruh negara. So kita mohon maklumat daripada mereka apakah keperluan ataupun bidang kepakaran apa yang mereka perlukan di bawah organisasi mereka lah. Jadi daripada dapatan itu, kita akan lihat, mereka akan hantar pada pihak BPG, kita akan lihat dan kita akan
lihatlah yang mana keperluan utama tadi dan seterusnya peringkat yang utama, kemudian yang kedua ataupun yang seterusnya lah. Jadi selain daripada itu, kita juga bekerjasama dengan pihak universiti untuk mendapatkan bidang pengajian yang ditawarkan oleh mereka. Jadi dapatan daripada ini, kita akan buat pemetaan mana yang perlu diutamakan mengikut apa keperluan utama di KPM lah. Jadi di KPM kita ada 3 kluster utama lah. Okay. Bila kita dapat maklumat tadi, kita telah kita akan buat 3 kluster utama, kita masukkan dalam kelompok 3 kluster ini, iaitu yang pertama kluster kepakaran pendidikan, kemudian yang kedua kluster kepimpinan, dan yang ketiga kluster pengajaran dan pembelajaran lah, iaitu PDP. Dan setiap kluster ini di bawahnya ada bidang-bidang tertentu lah yang boleh dimohon oleh PPPP. Contohnya kalau kita katakan kluster kepakaran pendidikan itu di bawahnya ada pembangunan polisi pendidikan, pembangunan kurikulum pendidikan, pembangunan pentaksiran, kemudian kejurulatihan utama pendidikan, kaunseling, psikologi dan juga revolusi penginsiran keempat ataupun IR 4.0. Baik, kemudian untuk kluster kepimpinan, kita ada perancangan strategik, perancangan pembangunan pendidikan, perancangan pembangunan sumber manusia dan juga pemantauan, penilaian dan penaziran. Dan untuk kluster yang ketiga, iaitu kluster PDP, kita katakan di bawahnya ada pelbagai. Ini khusus untuk kalau guru-guru ni memang ramai mohon lah. Contohnya bahasa, STEM, kemudian kemahiran teknik vocational, teknologi pendidikan, pendidikan Islam, kemudian ada ilmu pendidikan, pendidikan keperluan khas dan juga pendidikan prasekolah. Oh, itu dia. So, yang ketiga tu sebab dia akademik. Yeah. Yang pertama tu kerana polisi dan sebagainya, lebih kepada PPP di kementerian lah. Ya, yeah, betul. Itu you dapat garap ilmu oleh Cik Roslina. Jadi Puan Izzati, adakah semua bidang-bidang yang disebut Cik Roslina ni ditawarkan untuk penajaan? Okey, you. Sebenarnya untuk bidang perkhususan ni, bahagian professionalism guru telah menganalisislah apakah keperluan-keperluan seperti mana yang Cik Rusna nyatakan tadi untuk 5 tahun akan datang. Jadi bahagian tajam pendidikan bersama-sama BPG, kita telah bahagikan bidang-bidang yang mungkin mempunyai ramai pemohon sebelum ini. Kita akan tawarkan secara cuti belajar bergaji penuh tanpa beasiswa. Tetapi bagi bidang-bidang yang mempunyai keperluan tinggi ataupun kritikal, kita akan tawarkan secara hadiah latihan persekutuan lah, HLP ataupun cuti belajar bergaji penuh dengan beasiswa. Yang ini kita nampak mungkin kita perlu perluaskan lagi kepada guru-guru yang mungkin berminat untuk memohon bidang-bidang kritikal tersebut. Jadi kita boleh tawarkan secara HLP. Manakala untuk HLPS, kita tawarkan kepada mana-mana bidang lah yang kita ada tawarkan secara separuh masa lah di universiti masing-masing kan. Jadi itulah sedikit sebanyak pengkhususan bidang yang kita dah asingkan secara HLP, CBBTB dan juga HLPS. Jadi yang memohon pun perlu tahulah kan. Betul. Apa bidang yang mereka nak pergi. Betul. Ataupun nak lakukan. Baik, sedikit hasrat daripada kedua-dua tetamu cantik manis kita ni, Cik Roslina dulu. Okey, bagi kami di BPG lah, bahagian profesionalisme guru, sangat berharaplah agar guru-guru kita ni yang mempunyai kelayakan, yang memenuhi syarat, mohonlah HLP ataupun cuti belajar bergaji penuh tanpa beasiswa ataupun HLPS ini untuk peningkatan akademik guru-guru dan selanjutnya untuk meningkatkan kompetensi mereka. Dan memanglah dalam dunia yang sebut mencabar sekarang, UU, kita memang lihat banyak ada cabaran, dugaan yang dihadapi oleh guru-guru kita. Jadi kita sangat berharap agar guru-guru kita agar terus bersemangat, agar terus untuk mengajar, mendidik anak-anak murid kita ini. InsyaAllah. Itu dia dari Cik Roslina. Okey, sedikit daripada Puan Izzati. Okey. Bagi saya, mungkin pegawai permata pendidikan yang berhasrat untuk memohon cuti belajar ini perlulah meneliti. Kita meneliti terlebih dahulu apakah bidang-bidang perkhususan yang pihak KPM tawarkan. Dan seterusnya mungkin tidak berputus asa lah sekiranya pada tahun ini mereka tidak berjaya ditawarkan, tapi jangan putus asa untuk memohon pada tahun akan datang. Itu dia, jangan putus asa. Yuyu mendapat banyak ilmu dan banyak pengetahuan daripada penjelasan Puan Izzati dan juga Cik Roslina. Terima kasih banyak Yuyu ucapkan kepada Puan Izzati dan Cik Roslina kerana sudi hadir. Dan kepada guru-guru yang menonton episod kali ini,
harapan saya sebagaimana Cik Roslina dan Puan Izzati juga, 20 Januari tarikh keramatnya, tarikh tutup bagi permohonan HLP dan HLPS, rebut peluang keemasan ini, peluang yang ramai menanti-nantikannya di luar sana. Ini peluang yang cukup hebat untuk guru-guru khas daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, untuk anda yang telah bekerja keras menabur bakti kepada para pelajar di negara ini. Sekian saja Bina Upaya Guru episod kali ini. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.